Halo, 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 halo. Assalamualaikum. What is up? What's going down, guys? Welcome to the stream. Welcome to the stream. Gaming music for YouTube and Twitch. Copyright free music. DMCA free. Okay, jom layan. Is it playing? Okay, kita masuk career mode. Nak ambil rumah mana ah? Rumah yang kecil ni lah sikit ku. Clean the bungalow. Bungalow, bungalow. Kita masuk game dulu lah. Okay lah, nampak macam rumah dia kecil lah. Kecil sikit lah banding rumah yang detached dia kan. Bapak besar tu. Okay, kita invite kita punya kawan dulu to join bersama-sama kita membasuh rumah ni sampai bersih. Alright, confirm. Buat sangat kot dia punya bunyi, bunyi air ni. Bunyi pancutan air dia. Okay. Kurangkan lagi. Water tone. Water reverb mix. Boleh lah, boleh. Okay, boleh kita usah lu rumah ni. Oh, dia luar rumah, bukan dalam rumah. So, tick okay kot. Not bad lah, dia luar rumah je lah. Yuhu. Yuhu. Oi. Kita buat atas dulu lah kot. Kita buat atas dulu. Jom. Oh ni. Keluar member. Member terkeluar. Member terkeluar. Sekejap. Try invite dia balik. Apa pasal dia terkeluar? At the same time, kita beli power washers yang baru. Okay, bye. Walau, weh, kita try yang baru punya. Macam nak tukar. Select. Oh, dia ikut ni eh. Dia tak ada yang panjang punya. Kena beli lain pula. Mana tadi? Extension dia lain kot. Maaf lah. Extension dia jenis lain. Warna biru, merah.
Nombor dah start dah. Browser masih sama. Kita try dulu lah ini. Tengok macam. Pakai yang ni, yang hijau nampak okey lah kot. Putih pun nampak okey, tapi tak kuat. Kalau pakai yang merah ni, power washer yang baru beli ni, pakai yang hijau ni nampak kuat lah, power lah. Dia punya efek dia. Bila pergi warna kuning. Yo, welcome to the stream. What's up? How's it going? TGIF, thank God it's Friday, yo. Side ni macam mana ni, kita dah prune habis dah ni. Okay, member dah join kita buat belah atas ni. Boleh lah, kita start from top to bottom. Ada kotor kat gutters ni. Hey yo, what's up, welcome to the stream guys, welcome to the stream. Malam ni kita main Power Wash Simulator. Jangan lupa to like dan share this stream guys, thank you very much, mucho. Ini macam rumah terbakar apa ni, macam hitam semacam ni, macam arang apa. Aduh yai, aku rasa rumah ni kena meteorite lah guys. Aduh. Baiklah kita ada member kita kan. Tolong member, tolong bersihkan sekali kan. Thank you very much. Chimney clean, yay. 10 bucks. Friend bro. Upgrade. Kau cukup duit tak upgrade ni, washer. Macam aku punya ni. Warna merah. Kau pakai yang nozzle warna hijau pun kuat dia punya efek dia. Beli lah kalau kau cukup duit.
Pakai hijau ni sama efek macam pakai warna kuning. Serius. Bolehlah sikit-sikit. Boleh lah kot. Sekejap eh. I thought I could carry the stair, the ladder on top of the roof. I don't know, maybe I was like thinking of the stairway to heaven. Ladder tu boleh bawa ke naik ke atas ke apa ke, tak tahulah. That's a thought. Let's get skipped. Grimy. Kat macam ni gerak slowly kan. Power Wash Simulator. Man. Alright, windows clean. Good job, good job. I am on my way to get the roof clean. Boleh lekut macam ni kan. Methodically.
To the gutters, windows clean. Apa tu? Ma keeps messaging me. They're really excited. That's how it's looking. Sounds like it's going great. Yeah. Oh, there's some very nice word of encouragement. Very good, very good. Hampir nak terjatuh. Did I miss spot? I'm like teetering on the edge of the roof actually. Standing on the gutter. Gata ni baru banyak lagi kot. Celah manalah hai. Jom, let's jump down. Gata dekat belah bawah ni. Porch. This is called a porch.
think watch post. Right. Satu-satu dikira kan. Hey man, I bought a new power washer. This is the medium one, I think. Oh. Kau yang sama semalam. Eh, air Rabu. Man 3000. Whoa, porch push done. Still a lot of dirt down there also. Yeah, I think kalau ayah pakai yang warna hijau ni kan, hijau ni pun okey lah, kuat jugalah. Tapi dia lagi better daripada yang first tu. At least hijau yang ni okey sikit lah pakai power washer ni. Dia kuat sikit lah. Kuning still kuat. Yeah.
Wow. Apalah yang kotorkan dinding eh. That was quick. Ding. Alright, we are 80% into this job, power washing job. Another 20% to go. Up, down, up, down. Just like Miyagi Sensei taught us, right? My God, so dirty. Oh, tiba-tiba clean. Bricks clean. Let's do the bricks first.
Yang hijau ni macam dia tak dapat cover tempat-tempat jauh sangat. Kan? Entin pakai warna kuning ni. Kat sebelah kita. Oh, nanti 9% dah. Tengah sikit dah ni kot. Yay. So, kat mana lagi? Bricks. Tap skin. Where are you, Bricks? Dia macam celah ni. Okey. Kena alihkan ni. Okey. Gutters. Post. Where is the post? Oh, this post. Must be from this side. Yeah. Alright. Tinggal gutters lagi. There's a cat right on top of the house. Hey, what's up guys? Welcome to the stream. Kita tengah main game Power Wash Simulator, if you could believe it. If you could believe it. Ada lagi gutters. Oh, sini. Tengah satu lagi gata. Where? Come on, show me the gata. Oh, this side. Amira. Amira man. Woohoo. Job completed. Yo. Woo. Ya, main bola, main bola. Tapi dia tak suruh apa basuh fence ni kan. Kau tembak apa tu bro? Tembak bola ni. Okay, jom. Ooh, look at that scary looking house. Dirty looking house turns into a treasured home. Ooh, member buat ni ah, member buat ground kat depan rumah tu cantik tu. Thank you bro, thank you. RM800 in the bag. Nak bersihkan apa bro? Clean the golf cart, jom. An easy one, small one.
Anything I could buy, I wanna buy. Turbo nozzle. Eh, not really good lah. Short extension. Sama je, beza dia short long extension. Apalah maintain lah. Mana member? Member tak ni eh? Member terkeluar ke apa ni? Ke dia stop? Dia try back balik. Yo, welcome back bro. Kita akan basuh apa ni, golf cart ni. Should be easy, right? Nampak nama dia golf cart. Undersight. Tire? Which tire? Oh, ada benda tu. Aku tak perasan dah. Tiga tayar je. Manalah. Oh, tayar belah sini. Yay. Quick and easy. 100 bucks. Ladies and gentlemen, there you have it. A very, very clean golf cart. Bro, you up for another house? Ini je yang tinggal. Tak kisah kalau kau decide nak berhenti, boleh berhenti, tak apa. Kita ataupun kau nak buat, kita nak buat halfway pun boleh juga. No problem. We can do that too. Member join. Okay, member join. Kita tengok member macam mana. Apa ni? Aura Smith kata, you might notice the odd super weird creepy sign on the outside of the house. It's nothing to worry about. Mana? Sign. Mana dia kata sign? So on the outside of the house. Oh, this sign. According to the Janice research, they written in Enochian, the ancient language of the angels. Ini tak boleh padam ni. Kena sental baik ni. The first thing we do.
Dia read daripada sign. Oh my goodness. Jom balik. Yay. Ya, yang hijau ni you got to make a few passes baru dia kotor yang degil-degil tu dapat tanggal. Which is kalau boleh I want to go in one swipe, but you know in real life it's really not possible. But I guess if you're playing ramai-ramai, okay lah kot kan. Ooh, the gutters. The gutters are something else. From just basuh satu rumah, we sambung dengan rumah lagi. But this time rumah ni rumah dua tingkat. Oh my goodness. Let's restore this house to its former glory.
Horror punya rumah ni. What the heck, man. Sembur, sembur, sembur. Hey, what's up, what's up, what's up? Welcome to the stream. TGIF, thank God it's Friday, guys. Friday, Friday, kita main Power Wash Simulator. Man, aku tak ada power jet. Apa power jet ni kat rumah aku sekarang ni? Pernah pakai lah, pernah pakai. Pernah pinjam apa jiran punya sebelah kan. Man, I wish I have had one though. Wati kot, bersih-bersih apa lantai apa semua kan. Macam real. Railing ni banyak ni. Sebelah sana lagi. Lambat lagi tak siap. I think I'm just gonna go one pass loop. Let's clean the floor. Let's clean the floor up. Gutter, right? Gutter tu turun daripada atas ke bawah. I think I need to do this from the outside.
buat power washer ni daripada jauh. Tanggal habis tu. Daddy. Ding. You guys might be thinking kan, pakai power washer dalam game ni actually does cost me money, you know, electricity bill. Because the power washer in this game is powered by game, which is on the PC, which consumes electricity. So yes, it does in fact cost me in electricity bill, but this game give me like game money, so go figure. Go figure. Wow, this is a very tall house. Can't like cover all of it. Let's see how our friend is doing. Oh my god, which are basically this like the house that one we did just before this, but instead it's a two-story house. Wah, dia lagi ni. Sampai ke atas tu, sampai eh. Hey, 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 what's up, what's up? Welcome to the stream. Thank you for the likey. Iqmal Daniel, welcome to the stream, bro. How are you doing? How are you doing? What's up, what's up? Bapak besar tu rumah ni. Baiklah ada member seorang tolong bantu sekali kan. Mana member? Dia tengah buat apa tu? Kita check dia jap. Oh, member dah naik tingkat atas lah. How are you doing, bro? Kau nak mandi ke? Bolehlah mandi sekali sambil-sambil tu. Aduh, yai. Tolong member sekali lah eh. Buat pasus seorang ni boring juga kan. Kalau ada member kat sebelah, shock sikit. Ada lagi apa ni, simbol pelik ni, kata Enochian. Kena pakai yang nozzle warna merah ni, kuat sikit. Graffiti. Layan kan apa ni, game basuh-basuh ni.
Tak sangka babe, pergi membasuh pun layan. Oh my god, what did I just do? Kita pinjam jelah apa tangga tu. Tinggi. Bapa tinggi di rumah ni. Tinggi sangat tadi. Dia butang tangga jap. Bro, pinjam tangga jap bro. Kepala aku dah terleng-teleng kan ni. Macam ni tengok. Aduh. Settle lah. Yeah, then we about done on this side. Kita tengok member balik. Alright. Ada tingkat atas lagi tu. Damn, son. Takpelah, takpe. Kita letak tangga sini dulu. Sekejap. Itu
untuk member ni. Kau dia dah turun ya. Nampak tak boleh letak. Okey. Kita buat depan ya. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Okay, are you okay? Good job, bro. Good job, my friend. Yang bawah ni tak ingat. Settle lah. Serius lah. No, we don't need to fikir yang kecil ni tu. Yep. Can come back to this later. Lompat-lompat-lompat. Tak boleh. Cuba kita tolong member kat tingkat atas. Oi, nak panjat tangga pun payah. Yang nozzle yang tembak jauh tu kot. Member betul-betul apa ni eh? Goyang-goyang eh. Thank you.
Oh, sorry. Oh, tiba-tiba settle semua. Dia macam apa, walaupun nampak macam ada dirt lagi sebelah sana tu, yang sikit-sikit tu tak kisah sangat sebenarnya. Macam tadi kan, kan ada macam nampak macam ada stripe aku tertinggal yang hitam tadi tu. So doesn't really, you know, kecil-kecil tu tak payah ni sangat. Did you hear that weird rumbling noise? Oh, coming from inside the house. False alarm. Jenny put the washer on spin. Macam. Okay, buat apa pula? What you wanna do next? Oh my goodness. Belakang rumah. Let's do the chimney dulu lah. Just a small thing. Oh my god, it's not really a small chimney. Ini chimney yang ke tepi. Daripada atas, daripada bawah sampai atas. So this is not really a quick win. Chimney top, yeah. Chimney top kita boleh settle kan. We have to get really the inside of the chimney. Yeah. Right. Ini kotor tak? Oh my god. Bersepah weh, dia kotor dia tak ingat. Actually, this is also macam a perfect lesson for homeowners macam saya jugalah untuk fikir pasal rumah kan. Rumah dah since 2013, what? 2013 tu dah macam coming up to 10 years. So, banyak jugalah sebenarnya. Gotta think about maintenance rumah ni. You know, ada part-part dalam rumah ni dia meretak apa semua. So that's all part of the maintenance. Kan? Cat apa semua. Gate. Tap karat. So gotta think about that too. You know, macam saya sebelum ni duduk rumah masa dulu-dulu lah, masa dulu-dulu kahwin, awal-awal kahwin tu, duduk rumah sewa. So macam tak kisahlah sangat kan, rumah sewa kan, rumah kita kan. So macam benda-benda macam tu kita tak fikir pun. You know, kalau dah ada rumah sendiri, you gotta think about that lah.
Tek burung atas ni. Tu Aiman, putih-putih tu apa? Ini rumah lain. Ni rumah lain. This is a two story house. Tok, yang warna putih tu apa? What do you think? Bird pun pandai. Hmm, yeah, it gets on the roof, kan? Hmm? Dirty. Dirty but poop. Dirt poop, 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 poop. I'm just moving my directional movement, yeah. Left, right, left, right. Controlling the mouse because the nozzle is in the right direction. Hey, hey, hey! What's up? What's up? House roof tu banyak lagi kot. Percentage dia 4 meter atas kiri tu. Tapi meter tu going down. That's how much. I think it's like around almost like 60-50%. Got a bird poop everywhere. Check on the gutters. Sepa tu tak burung.
check kedai. Okay, kita dah beli medium. Heavy duty ni berapa? 2000 babe. 40 stars. Okay, think mungkin dia sebenarnya dia sama Iman. Dia biru ni, dia ada yang spinning ya. Tapi yang warna merah ni kena beli separate. Tak boleh pakai warna biru punya. So macam kena still kena bayar juga. Short extension, long extension. Nak beli ni lah kot. Tengok Oman panjang. This is so much quicker daripada ayah. Go up down, go up down, turun tadi kan. Oh my god, this is so much quicker. This is so good for the rooftop. Yes, very very good. Very very good. Tengok hijau eh, hijau eh. Dia ada kuah tu lah sampai bawah. Tapi bawah tu nampak, still nampak hitam kan. So dia semakin jauh, dia semakin less useful lah. What you saying? Apa lagi? Tangan, tu lah nampak tangan kan. Sama. Oh, settle. Really bro, if you want to do the rooftop, pakai yang warna merah ni, Urban X ni, washer ni. And then kau beli yang long punya extension. You can easily clean the rooftop from far. Serious. Not kidding. One of the best purchases ever in this game. So far. Apa dia kata? New job. Ada job baru bro, Park Warden bagi. How do dirt finder? How do dirt finder? I got a real doozy for you. Allah, cepat sangat. Hello, is this the Grime Bandits? I need some help with my poor little play school. Okay, play school coming up soon. Oh, another thing. Careful how you go around the volcano. What? What volcano? We went down there to enjoy a smoky sunset and Jenny saw a UFO pop out the top and disappear before you can say, look, a UFO! Where? Oh! Daripada bawah sampai atas eh. Bagus betul lah. Dia sayang tak ada peak-peak kiri-kiri kan, kiri kanan kan. Tak boleh tak clean. Tak boleh kot. Terlalu ekstrim ketinggian dia. Cannot get through all the angles.
Get them going down. Lagi apa ni simbol tu? Simbol pelik tu. Simbol pelik. Pelik. Yeah. Oh, memang dah tukar baju lah. Baju warna hijau. Cantik, cantik. Okey lah, okey lah. Member ada duit kan. Boleh spend kan. Oh, dah pakai ni dah. Yang warna merah punya. Cantik. Kuat dia warna merah ni, kan? Yang merah ni, even hijau dia at least better lah. Untuk yang apa, Urban X punya washer ni. At least hijau dia tu ada kesan sikit lah banding yang sebelum ni, yang first washer. Daripada bawah sampai atas ni. Look at that. Settle lah macam ni. Oh my god. This is a very useful investment. Kidding.
siap macam tu. You don't mean to be a Debbie Downer, but I've looked into the creepy symbols you found on the side of that house you're working on, okay? Okay, apa benda, apa benda? Turns out they just build this diagram telling the plumber where to put the gap for the overfill pipe. Yeah, mystery. That's plumber punya diagram. Serious ah? Kalau dekat-dekat ni tak boleh pakai yang extension ni. Oh, washing is a lot of hard work. Time.
sebelah depan ni. Ting yang untuk yang jauh-jauh ni kena beli yang tool spinning. Yeah. Oh nice. That looks fantastic. Really nice. Seriously, aku attack daripada bawah ni kot. Lebihnya kena naik atas lah. Tak ada buat apa lah. Kita boleh screw up. Lepas habis rumah ni kita stop lah man. Penat bye bersihkan rumah. Dua buah rumah pula tu. Penat adik. Penat Naklah adik, besar bagi kubas rumah ni. Besar rumah ni. Okay, good night. Okay, have a sweet dream. Okay. Better. Jatuh. Lagi ya.
banyak lagi. Driveway patutlah. Pakai yang ni. Eh. Ada tapak anjing, kaki anjing. Dog feet. Dog print. Print. Oh my god, ada wooden trim times 13. Buat yang wooden trims dululah kot. Wooden trims, mana wooden trims? Mana satu wooden trims ni? Oh my god, ada wooden trim. Show me the wooden trims. Actually, kena pakai tangga ni kot. Belah atas je ni. Haa, tu atas je. Ke tangga lah. Bawah ni, aduh ya. Di bawah ni. Lagi tiga lagi. Mana lagi? Kita letak kat atas kot. Kat atas. Kata kan. Hey, what's up, what's up? Welcome to the stream. Dia nak cari yang sakit baki tu. Ada lagi kata. Where is the gutter? Gutter? Gutter yang kat sini benda ni. Air jatuh kat atas rumah kan. Dia turun. Lepas tu dia masuk dalam ni. Dia turun. Turun kat pipe ni. Ha, dia turun bawah. Dia turun slowly. Ha, kalau nanti, kalau tak ada gutter ni, air dia terus rosak rumah. Hai, mana lagi tiga lagi trim ni? Sabar je lah. I don't see it. Do you guys see it? You see it? Mana? Right there, right there. Pandai adik.
Oh, tu nampak tu. Oh, ada gutter kat bawah ni. Hai. Okay, set gutter settle. Good night. Good night, dek. Mana boleh main, dek? Railing ada satu tinggal. Tak boleh, dah malam dah. Mana railing? What is railing? What is railing? Oh, tu. Dah settle. Hai, wooden tree me. Come on. Show yourself. Eh, sini eh. Ha, satu lagi. Mana? Yeah. Ada satu lagi wooden tree, man. Mana? Di mana wooden tree itu? Atas tu, right. Atas tu lah. Nah. Oh, tak ada. Tak ada. Aduh, ya satu sekor ni. Payah juga, eh. Mana dek? Tak jumpa lah. One wooden trim left. Tak nampak batang hidung dekat mana. Dekat tepi ni. Ah, ada. Mana? Where is the last piece? Show yourself. Nampak tak? Flashing. Satu ni lah yang payah nak cari ke mana ni.
Ah. It was right there. Okay. Kita ayah buat di. Lama dah juga. Ta-da! Cards on the table, we live at the old house of Esther the eccentric actress who played the Wicked Witch in that classic movie and vanished mysteriously in the National Park. We know all the rumors surrounding the place, but we also know we've picked up an absolute bargain. We don't mind if the furniture moves around a little, that's just the next level feng shui. But the grubby exterior is really getting to us, and all the other power washers in town are too scared to set foot in our yard. If you could help us, we'd be eternally grateful. Okay, right. Ooh, tengok kita ada apa ni? Clean the shoe house. Ooh, shoe house. Tak apalah adik, kita nak sambung lain kali lah sebab dah penat dah. Kita dah clean dua rumah dah, dua biji rumah malam ni. Dua rumah, so rumah tu is a big house and this is the biggest house. So macam penat lah, kita sambung lain kali eh. Okay, and then, ui, skate park. Buckingham Recreation Ground, 900, banyak. Ui, besar ni adik. Asing lagi besar kot daripada yang adik buat yang playground, fairground tu, Stegosaurus tu. Tapi shoe house ni nampak comel. Alright, okeylah guys, setakat itu saja saya punya stream of Power Wash Simulator guys. Thank you very much for watching. If you guys been watching my stream after this ended, thank you very much for your time. Hope you guys support me. Do so by liking and sharing this video and all my other live streams. Right, okay guys, till next time, I'm Yusuf for my turn to play. Bye bye now.